Bismillahirrahmanirrahim. Hai guys, assalamualaikum semua. Bertemu kembali dalam Lopak di mana-mana. Aku baru aja basuh rantai. Cuci rantai 2 hari lepas. Sekarang musim hujan. Petang aja hujan. Kadang-kadang tu bawa sampai ke malam. Alah. Comel kaki budaknya. Ui. Tanpa ku sedari, engkau mai diminta maki. Dah masuk tak reti-reti, nak bagi signal lagi. Betapa terkejut aku, nasib baik tak tersundul buntutmu. Asyik. Hei, terkejut saya. Ui. Begitu tegar kamu berlari-lari anak ya. Di jalan-jalan yang macam gini. Bahaya doh. Sini dah tak pernah tak banyak kereta. Tak pernah tak banyak kenderaan. Tak pernah tak banyak motor. Tak takut ke kena kecam? Tak takut? Buatnya kau kena langgar. Dahlah kena langgar. Kena kecam pula. Hey, namo UKL. Tapi lampu jalan tak doh. Apa namo ni? Ini apa pula kolip-kolip ni? Kereta polis ni. Apa hal ni? Aduhai. Aha. Jalan ke sini memang mengundang lah. Mengundang marah, mengundang maki. Semua sekali lah. Garam dia buat Tak kau marah tu lah. Saya kalau nak lalu kot situ lah. Lalu kek roundabout tu pun banyak je kata. Kita try lah tengok macam mana. Berimpit-impit je bola topi ni. Rasa insecure pula. Awak perut makin lama makin kau depan. Badan makin lama makin kembang. Dah jalan gocik-gocik anak macam tu lah. Macam mana nak nyolid. Sampai juga satu tahap, satu masa. Nanti bila nak solid tu tak sopit. Bahaya. Tak solid, tak sopit kan. Sebab tak lepek. Oi, suko-suko kau. Kau jap ke kanan, kau jap ke kiri, kau jap ke hulu, kau jap ke hilir. Apa yang kau nak dalam hidup kau? Ha? Kau betul lah dia buat perangai macam tu. Korang je rasa lah. Pam 6.10 kuning. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Eleh, tinjau-tinjau kita kat belakang pula abang ni. Eleh. Tinjau lagi. Tunduk, tengok telefon dia tu. Pakai phone holder bang, jangan dipegang-pegang telefon tu. Accident pisang bang. Masya-Allah. Nak marah anak orang. Jika kau tidak mahu bagiku ruang. Macam ni lah Encik Lori. Mantap lah Encik Lori, tolong blok. Sebab saya mahu ke sini. Keluar hari Sabtu ini juga padahnya je. Hei, tak pernah le tak jam. Tak pernah le tak cari rumah sewa kalau kat sini. Tak kira lah hari apa pun. Ini hari Sabtu tau, pukul 11.40. Dah nak tengah hari dah. Mak Datuk. Tinggi betul spoilernya. Tapi tak apalah, dimaafkan. Sebab ada bendera Malaysia diletak sekali tu. Tak apa, kita jangan bawang pasal dia. Tinggi betul ya. Tu kalau pergi berkelah tepi pantai tu, tak payah susah-susah lah bawa meja lipat. Dah ada meja dah tu. Kerusi pun dah ada. Duduk aja atas bonet tu sambil makan Maggi Cup. Mantap. Oi. Laju sangat, kelip-kelip punya signal tu. Relay nak kena tukar tu bang. Kita kalau dah tukar pakai lampu LED, signal LED, relay kena tukar yang adjustable tu. Lepas tu kita adjust bagi dia slow sikit kelip-kelipnya tu. Laju-laju nak pergi mana? Signal je pun dia tak. Gitu. Woi, lain macam. Saya nampak sesuatu yang lain macam. Mana tadi abang Diuk tadi? Abang Diuk potong saya bang. Saya nak tengok balik exhaust abang tu. Abang Diuk, abang RC.
Menampak. Menampak. The double the muffler. More muffler, more fun katanya. Jom kita follow rapat, tengok secara lebih dekat. Bunyi pun boleh tahan kan. No, Rukio. Mantap abu. Tengok dekat sikit, tengok dekat sikit. Handsome, handsome. Ha, exhaust je lah, handsome. Jangan salah faham. Saya tak minat spesies sejenis orang. Ha, jangan takut. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak, mantap. Oi, panik galik, oi. Panik galik. Tudung pilihan wanita bergaya. Itu dia. Claim. Jangan tak claim. Masya Allah. Ni apa hal ni tu? Apa? Aduh. Total loss ke apa tu? Tak pastilah tu. Accident sendiri ke? Accident kena langgar tu. Orang kata apa? Kalau kita tengok kereta tu pun remuk kan. Apatah lagi hati tuan kereta tu. Memang confirm-confirm lah. Remuk seremuk-remuknya. Moga dipermudahkan lah urusan mereka-mereka yang terlibat. Termasuklah owner kereta tu. Ya Allah. Eh. Teruk nampak gayanya tu. Macam manalah keadaan dia punya driver kan. Hati-hati guys. Hati-hati di luar sana. Nyawa tak boleh beli. Kalau ada spare part tak apa. Ini tak ada. So sayangilah nyawa kita. Oh, bahaya. Oh. Apa pasal? Pasal double signal? Helmet mana bang? Helmet mana bang? Helmet? Ha? Helmet? Alamak. Alamak. Aduh mahai. Ai ai. Ah ni nak potong queue ni. Ah ni nak potong queue ni. Mesti betul perangai. Orang beratur panjang-panjang dia sedap-sedap potong queue. Oh lajunya kamu. Oi terciduk mak. Terciduk macam gini. Aduh mak. Kau kenapa pula pasang hazard light tu bang? Bagi signal. Bukan hazard light bang. Bukan hazard light. Kau nak ke kanan kau bagi hazard light. Apa? Sekolah memandu mana belajar? Hei saya daripada tadi on signal tak dapat. Dapat ke kanan ni? Sabar bang. Sabar sabar sabar. Jangan macam-macam. Bahaya. Siut. Nasib baik motor ni tak laju. Kalau saya bawa super bike tadi, terciduk kan. Oh, tak sempat pula saya nak mencelah di situ. Sup. Sup. Mantap. Inilah dia tutup jalan ni sampai tahun depan tau. Dia buatkan lencongan sehala. Alah, sampai tahun depan. Aku tengok hari tu lah. 1 Oktober 2023 sampai 1 Oktober 2024. Rapat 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 betul silaturahim antara kamu-kamu semua ni ya. Hei. Tak kira. Ha. Bertekak. Ya kalau kau nak buat kerja-kerja gila macam gitu, kau kena pakai alpat aja. Ha, hanya alpat je yang perangai macam gini. Aku cukup tak faham dia. Selfish now. Saya kalau selfish tak apa. Sebab saya ni B40. B40 kenalah buat part time. Selfish, jual ikan. Awak kalau dah pakai alpat tu, takkan B40 juga. Takkan nak selfish juga. Macam gitu. Stress. Ruang dan peluang semakin mengecil dan mengecil. Jadi kita hendaklah mempraktikkan apa yang telah kita belajar selama ini. Pandanglah manis arah amboi.